Hi guys, welcome back to Dia Sister Channel. So hari ni kita nak buat spicy noodle challenge. 1, 2, 3. Kita bersama. Suapan ketiga. Apa ketiga? Pada bibi. Benda langsung. Kena makan apa dah? Gigit. Letup. Jom kita makan lagi. Eh? Boleh tak? Boleh kan tak? Tapi ia dah kalah dah kan? Eh? Ia dah minum kan? Oh, tengok siapa yang banyak. Lain lagi. So guys, thank you for watching our channel. Pemenang kita undi nanti. Bye.